Okey, selamat sejahtera sekali lagi ya. Okey. Um, Actually sepatutnya setiap um, orang department yang kena ambil tindakan ke atas aniaya yang berlaku ke atas diri saya bukan nak dikatakan tidak menjalankan tanggungjawabnya. Saya fikir ada sesuatu alangan dari mungkin dari kuasa yang tidak mau tafsirkan fikiran atau andaian saya sendiri so saya memang mau tengok siapakah kumpulan network ini yang kejam, very cruel. No, they are not a percentage of humanity. No, tiada berkeperi manusiaan. So saya memang nak tahu siapakah network kumpulan ini. Saya mau face to face. Saya mau hantam puas hati saya sebelum mati tau. So kenapa saya menyatakan sebegini semua barang kemas mereka actually boleh dikatakan mereka pandai dalam apa orang kata dalam sains. Dia orang beria dalam sains teknologi dengan implant yang ada di dalam badan kita. Kalau tak dan mereka 100% kenal dengan sifat saya kerana percubaan pertama untuk merampas sesuatu daripada wang ke atau emas ke atau apa-apa, memang dikata macam nak kena loteri lah, itulah inilah. Memang saya tak cepat influence dengan cara-cara itu untuk kepentingan atau cara kaya dengan cepat dengan jalan pantas pintas. So mereka cuba berbagai-bagai cara dan mereka memang mengenali daripada sifat saya sendiri yang saya kenali diri saya. Mereka lagi mengenali tentang sifat diri saya. So mereka tahu atas dasar kesian pada keperitan, kesengsaraan, kesusahan orang lain dan lagi satu negatif karakter saya, bukan negatif boleh dikatakan karakter yang boleh membuat saya cepat diperdaya, ditipu adalah kalau dihina, dibuat hina di depan orang-orang di kayalan orang ramai kalau saya dihina, dimalukan atau katakan di depan orang dengan panggilan yang atau nama yang tidak sepatutnya atau disepak dengan kata-kata lucah dan anak sendiri suruh dipaksa. Anak saya bukan buat sendiri, dia dipaksa dengan network ini. I tak tahu dengan cara apa atau dengan alasan apa. So saya ingat anak saya memang dia punya sifat seorang panas garang. So memang dia macam arnab yang dia tangkap tu, kalau dia kata ada 3 kaki saja, mesti 3 kaki. Dia tidak akan menerima penjelasan kita. So saya ingat mungkin dia punya sifat macam tu, paksa saya untuk banking duit. Adalah saya bukan satu kerja, saya pergi kerja dekat
gardening, perkebunan lain, semua perempuan yang kerja dengan saya, perempuan-perempuan lain kerja dalam blok, tak ada panas, light work, kerja yang tidak mengeluarkan stres atau dipaksa cepat oleh sesiapa. Tapi kerja saya seorang saja perempuan yang membuat kerja dekat suasana panas, berat. So memang susah saya punya kerja, memang susah. Dipandangkan perbezaan antara kerja mereka dengan kerja saya. Kerja saya lebih berat dan dari 3 kali ganda daripada kerja yang mereka buat di blok cleaning, blok sekolah. Tapi tanpa berkeperimanusiaan, network ini memaksa membagi arahan kepada pekerja yang bekerja dengan saya, perempuan, membawa saya dengan sengaja. Mereka memang tidak membagi seorang ke dua orang ke pekerja yang buat blok yang tiada yang ditinggalkan. Memang mereka sengaja tidak memberi pekerja dengan alasan mereka belum dapat worker. So saya dipaksa. Saya memang kerja dah berat lebih berat 3 kali ganda daripada apa yang mereka buat kerja yang lain buat. Saya kerja dekat panas, cangkul, troli, tanah berat macam tu. Tanpa belas kasihan, berkemanusiaan, saya dipaksa untuk dibawa ke blok lain untuk membuat kerja. Tapi dengan apa cara tahu? Saya memang tak tahulah implant ini memang mereka menjadikan saya itu fast worker. Orang kata fast worker, 4 orang punya kerja, 3 orang punya kerja boleh dibuat oleh saya seorang. Saya memang orang macam tu dari kecil. Saya kecil memang macam tu. So mereka membawa saya extra work dekat blok-blok, tapi dengan suruh kawan-kawan saya mengajar saya membuat kerja yang tak bersih. Jangan tukar air untuk lap tingkap. So saya memang pantang kalau kerja yang saya buat tak puas bersih untuk saya takkan terima pujian dari orang lain. Saya tak puas, saya tak gembira pujian orang lain. Saya hanya gembira kalau kerja saya memuaskan untuk saya. So dengan paksaan macam ni, yang sini pun kena kerja, sana pun kena kerja. So kerja saya sendiri adalah perkebun di tempat panas. So dengan ini dijanjikan itu blok kalau 1,200 sebulan akan dibahagi. Kalau 3 orang kerja akan dibagi 3 orang. Kalau 4 orang kerja 4 orang akan dibagi. Tapi seperti dijanjikan, saya gaji yang kena dibagi 4 orang, mereka bagi 3 orang. Gaji yang sepatutnya kena dibahagikan untuk kerja saya, mereka tak bagi. Lepas tu mereka menyatakan saya ni malas kerja lah, tak buat kerja yang bersih lah. Saya ada kawan saya sendiri yang bekerja dengan saya. Bila call, mereka tidak mahu menerima saya punya call kerana mereka takut penjelasan yang akan dibagi oleh mereka adalah palsu. Ataupun kalau mereka memang bercakap benar, mungkin network itu kena kebenaran tipu elak mereka akan keluar. So tapi bulan-bulan kerja pun kerja yang dijanjikan dengan gaji dibagi 4 tidak dibagi untuk saya. Memang macam ni lah. Memang saya ditipu macam ni. Dan ada kala tiba-tiba mereka blok masa baru-baru COVID, baru-baru dalam ada penyakit COVID. So memang student, murid-murid semua dah dibagi cuti kan, tak payah datang sekolah kerana bimbangkan keselamatan. So saya dengan paksa, apa pula budak-budak pun tak ada, siapa pun tak ada, office pun tak ada, kenapa paksa-paksa
kerja dekat panas ni, siapa mau tengok? Kenapa? You banyak bekerja keras untuk ini orang Melayu punya government ke? Apa government ini orang Melayu punya government apa? Akan membagi harta atau wasiat ataupun ekstra bonus untuk you ke? Banyak saja you mau kerja dekat sekolah Melayu. Inilah pengajaran mereka. Tapi okeylah. Kerana pekerja-pekerja saya semuanya bukan lebih tua, mereka sudah semua dah ada timang cucu. So tak mau membantah lah. Lepas tu selalu kan mereka membangkitkan pergaduhan antara kaum Melayu, pekerja Melayu, suruh saya marah mereka, itulah inilah. So saya tak mengingkari pengajaran mereka kerana memang saya kerja dekat tempat lain, bukan blok. So saya tanpa tahu kebenaran atau kebetulan, saya tidak akan membuat sesuatu dengan ajaran yang sesat. So okeylah, mereka semua tua lah. Okay, sekejap naik tingkat 2. Mereka bersembang dalam kelas. Saya duduk tapi hati saya memang debar-debar nak buat kerja yang ada, masih ketinggalan. Saya kata, okeylah kak, saya sudah duduk dekat sini 10 minit, 15 minit saya keluar. Saya nak pergi kerja. Alamak, you ni memanglah ini apalah, semualah mereka marah. So, ada saya perasan tiba-tiba, selalu saya pergi mana pun, ini burung gagak crow, gagak. Saya duduk dekat, kalau mereka bawa saya ke suatu bilik yang tingkat 1 ke 2, sana tu gagak akan duduk memerhatikan kita, lepas tu buat bunyi. Lepas 10 minit mereka mengajar saya pergi ke tingkat 4 ke 3, duduk dekat sana sekejap. So itu gagak, itu burung gagak akan naik ke mana saya pergi. Kalau saya duduk dekat wakal tanpa masa rehat ke, masa makan ke, itu gagak akan bersebelahan saya dan membuat bunyi dan suara. Dulu memang saya tidak pernah perasan atau tahu ini mana saya pergi pun ini gagak ikut sama. Mana saya pergi kerja kilang pun macam tu. Kalau saya keluar untuk merokok tu gagak mesti ada seekor gagak dekat sana. Saya pergi kerja dekat kilang sayur, sana pun gagak datang membuat bising, riuh terlalu bising. So lepas lebih dari 10 kali yang baru saya perasan kenapa saya selalu diekori oleh burung gagak, terutama haiwan yang selalu mengekori saya adalah seekor gagak yang sedang itu burung itu apa, spy ke? Dia tu apa, spy ke? Saya pun tidak tahulah. So saya tengok tu burung gagak selalu. So saya memang tahulah, pergi Singapura dia orang tembak itu gagak. Pergi kedai makan, itu gagak memang duduk sebelah saya. So kedai yang selalu sudah lama saya kenal, restoran yang sudah lama saya kenal, dan mereka memang suka sama saya, dah kenal mau macam tu. Tiba-tiba tu gagak duduk sebelah, anak saya pun ada sebelah, duduk sebelah kursi, atas kursi yang kosong plastik. So saya buat ambil fishball taruh dekat luar lah, tak mau duduk dalam atas meja atau kursi dekat meja saya. So tiba-tiba one of the stall owner tu, kedai makanan owner, Dato' apa? You buat apa? Kotor You taruh makan dekat sini nanti itu gagal datang berak-berak. Siapa mau datang kedai kita, bisnes lah macam ni jatuh lah. So saya kata, aunty bukanlah, dia datang duduk atas meja saya. So untuk mengalau saya tak ambil lah sikit, suruh usik dia, alau dia dari jauh dari meja ini. So macam ni lah orang yang baik-baik berjiran dengan saya, berbaik, dia berkawan dengan saya. Tiba-tiba saja dekat jiran dekat sini dulu 10 tahun lepas saya ada jiran Melayu dan anak dia dengan anak ipar adik, bukan anak saya memang sekolah sama. So memang kita rapat macam pukul 5-6 ke, kita orang semua akan bersembang di
pada masa petang-petang anak-anak main, kita bersembang berbual tiba-tiba selalu saya akan minta cili padi yang kecil-kecil Kak, saya ambil cili padi. Alamak, hari-hari nak tanya. Ada kala akak tidur, ada kala akak dekat dapur. Tak payahlah tanya. Ini kan ada banyak selalu rugi kan. Jatuh-jatuh, rosak. Kalau sudah ambil sajalah, tak payah panggil-panggil. So, saya pun ikut Saya pergi petik cili padi yang tiba-tiba dia orang keluar, anak dia cepat lari, tak tahu beritahu apa. Melayu Tiba-tiba ibunya, kawan saya tau, kawan rapat tau bertahun-tahun. Tiba-tiba ibu dia keluar, kalau nak apa-apa minta, jangan curi. Saya kata, Kak, hari-hari saya minta kan, Akak yang katakan selalu ada tidur terusik tidur ataupun ada masak tak dengar. Pasal tu kan Akak cakap you ambil sendiri sajalah. Kenapa nak minta-minta? Kenapa Kak hari ni? Tak apalah. Lain kali you mau apa-apa you minta. So ini berlaku depan jiran yang lain memang dengan perasaan yang muka malu saya terima sajalah. Mungkin dia dalam masa tu mungkin mood dia tak baik ke apa ke. So saya tak ambil hati lah. So macam ni lah selalu mereka buat saya, malukan saya depan orang dan paksa saya di pub paksa saya kerja, masuk pukul 5, kerja cleaning, washing bathroom, mopping, lap meja, semua A to Z kita buat. Lepas tu pelayan saya, bartender saya yang ambil order dan hantar minuman untuk customer, semua sekali A to Z. 5 petang masuk kerana kenapa 5 petang kena masuk, kena buat pembersihan. Dijanjikan dengan sehari RM50. So pukul 7 dah start kerja sebagai group. Okay? Lepas dah habis kena minum, kena layan, kena bartender, kena ambil. Ini semua A to Z kena layan cleaner. Kalau mereka paksa kita minum, kena minum, tak boleh tolak. Itulah. Kerana kalau tolak, lain kali customer itu takkan datang. Itulah alasan yang mereka bagi. Lepas dah habis, kenalah aturkan meja, lap meja, sapu, mop, cuci tandas. Semua A to Z. So, dijanjikan RM50 tapi hanya RM30. So, ada sekali, kita kan kerja seorang dekat sana. Memang dekat Taman U, Pulau Utama. Kerja seorang, buat semua kerja, kena layan, kena minum, kena tak boleh tolak. So kena layan. Kita dah mabuk last kali kita buat pembersihan tiba-tiba dipanggil, macam mana kamu sapu tempat ni, tengok puntung rokong dekat sini. So memang saya depan-depan tak tengok macam mana puntung rokong itu ada dekat sana, ataupun memang saya terlepas kerana mabuk. So saya kata okey, minta maaf kerana saya hari ni Saturday sudah sikit not sober lah, tak berapa waras. So mungkin saya terlepas silap. Saya cakap macam tu dekat manager. Manager tu kurang dari saya, kecil dari saya 2 tahun. So manager tu dari KL, ada keluarga, gembira, bahagia, tapi dia datang kerja dekat sini, lepaskan keluarga dia. Memang tak ada apa perpisahan antara keluarga. Tapi yang sepatutnya buat bartender, perempuan yang kena buat bartender, dia adalah seorang janda. Sudah I tidak tahu suaminya lepaskan dia ke atau sudah mati ke. Anak satu lelaki, hometown dia dari Seremban Negeri Sembilan tapi memang kecil. Dia memang umur 35, tapi orangnya nampak macam dalam awal 30-an. Cantik, orangnya kecil. So memang cara kita tengok hubungan mereka duduk dekat itu DJ music peluk-peluk, sangkul, lepas tu sandar kita. I bukan orang yang cepat mentafsirkan atau membuat sesuatu pemikiran yang buruk menyatakan mereka adalah ada skandal. Saya tidak pernah. Mereka buat macam tu, customer cakap macam tu, saya dengar sini, tutup sini, itu saja.
So saya buat begitu. So dulu kan kita memang tidak perasan, tidak tahu mereka. Saya ada dalam trap, dalam perangkap, sesuatu perangkap yang menipu dan memeras saya punya duit, ke kerja saya, kehidupan saya. Saya memang tak pernah perasan sekalipun, tak pernah datang dekat otak ini adalah sesuatu network punya kerja, dan saya sedang diperangkapkan oleh seseorang, sesebuah kumpulan yang membuat tuduhan palsu terhadap bapa saya. Lepas tu tuduhan palsu, tuduhan curi palsu terhadap saya, dan tuduhan menyatakan saya seorang perempuan yang tidak boleh tahan dengan seorang lelaki. Saya memang gatal sebanyak. So pada suatu hari tu perempuan dari Seremban, janda dari Seremban, cuti dan nak mengunjungi keluarga dan anak lelaki dia dekat Seremban. Tiba-tiba ini manager datang. Saya panggil dia sir, nama dengan sir, nama dia dengan sir. Sir. Tiba-tiba dalam pemergian perempuan tu ke Seremban, itu manager suruh saya, paksa saya, bukan suruh saya, paksa saya, jangan panggil sir, panggil saya nama sajalah. Saya tak nak reveal nama. Nama sajalah. Saya kata, walaupun sir, you muda dari saya 2 tahun, tapi you punya kedudukan pekerjaan dekat sini ada tempat yang kena respect lah. So sir better than call your own name. So tak, dia maksa saya, tolonglah. Saya macam tak beberapa gembira atau bekerja, bergabung kerja dengan dengan tiada alangan kalau saya panggil dia sir. Panggil Arwin macam kawan-kawan. So saya pun terimalah. So saya pun panggil lah dia dengan nama. Dan lepas 2 hari tu budak dari janda dari Seremban sudah balik. So dia yang paksa saya. So ada sesuatu masalah dalam kerja. Saya pergi tanyalah, tak panggil sir, saya panggil nama dia. So saya tanya, itu janda dari Seremban, tanya, apa? Sampai hari tu saya pergi balik untuk cuti, panggil sir, ini sir, nama dengan sir. Hari ni apa tiba-tiba kamu apa nak memikat kerana dia tinggi, handsome, putih. Saya tengok muka manager tu, dia tunjuk simbol, jangan. So apa saya buat salah dekat sini? So janda tu sudah memberitahu semua customer yang selalu datang dan bonza. Ni perempuan memang gatal 2 hari saja. So kita balik nak tengok keluarga, ni dah gatal dengan ini manager. Saya diam sajalah. Mereka paksa saya sendiri, mereka suruh buat ni. Lepas tu akhir-akhir saya dikatakan curang. So seperti puntung rokok. So saya pun minta maaf pertama kali, minta maaf, saya sapu sekali lagi. So semua saya kena buat RM30 saja, tapi dijanjikan 50. Tapi pub yang lain gaji mereka basic kalau customer banyak RM80 tau. Tapi kerana mereka tak ada customer, mereka India sama India kena tolong. So saya pun okeylah, tolong dengan semua kerja A to Z. Dan selepas 2-3 hari itu janda yang berasal dari Negeri Sembilan, dari tempat bartender, tunjuk mata ke arah itu manager lelaki. Kenapa dia tunjuk mata? Saya toleh. Saya tengok tu manager itu puntung rokok dekat tangan dia. Sengaja depan mata saya, dia sengaja buang dekat lantai. So, saya diam saja. Saya memang mabuk. Ini tidak adil tau. Mereka sendiri paksa saya untuk bergaduh dengan mereka. Saya diam diri saja. Dah lah gaji tak bagi, dibuli. Lepas tu dimarah, lepas tu dikatakan saya
apa cabul lelaki apa rampas suami orang macam tu. So saya diam sajalah. Saya pun kalau mabuk saya tak boleh diamkan dari pergaduhan. Kalau di sana berlaku tidak keadilan, so saya diam saja. So saya dah tengok dia panggil saya dekat pub semua atau masa center, nama saya buat Kavita, mari sini. Saya pun pergilah. Saya tahu apa akan berjadi. Apa ni? Dia tanya. Saya kata, Arwin, hari tu saya tak tengok. Arwin tunjukkan dan kata saya kerja saya tak baik. So saya tak tengok, saya minta maaf kan. Saya sapu kan. So hari ni I tengok itu bartender janda tu dari Sembang tunjuk simbol mata, gerakan mata kepada you. I tolak, I tengok puntung dekat tangan you, puntung rokok you sengaja taruh dekat bawah. Kenapa you nak buat ungkitkan pergaduhan dekat sini? Saya tidak mahu meminta maaf kerana saya ada tengok kejahatan you. Oi, apa you? You bantah dengan saya. You ingat you ni apa? Masa tu second day period, second day datang bulan memang selalu saya kena diantam teruk-teruk sampai batang bulan alir dari kaki. Memang kepanjangan masa datang bulan. So table saya tempat yang saya berdiri belakang saya table round table sudah lekat dengan dinding pub. So saya kata saya tidak mahu meminta maaf kerana saya tengok you buat sengaja. I tidak tahu kenapa you orang buat macam ni. Dia memang badan besar dekat mungkin dalam 95 kilo. Orangnya tinggi. Dia tendang atas perut saya. Saya pergi sandar dekat tepi meja, tepat-tepat kena di pinggang masa datang bulan hari kedua. Sampai saya tak boleh berdiri. Saya tunduk pegang saya punya perut dan period dah mula beralih dari kaki. Lepas tu dia suruh minta maaf. You jangan celupa buat bikin baik dengan saya. You ni pekerja saya, you kena mesti minta maaf. Saya kata tak boleh, tak adil. Saya tengok you buang, kenapa saya kena minta minta sorry? Tak boleh. Lepas tu dia pukul saya. Lepas saya jatuh dekat lantai, dia pijak perut saya. Lepas tu ambil rambut saya, tarik. Lepas tu saya kata sebelum saya datang ke pub yang saya katakan sekarang, sebelum itu saya bekerja dekat Perling. Bosnya taukenya sama, dimiliki oleh bos yang sama, tapi kerana paksaan dan bos tu meminta pertolongan sini dua orang, satu dah pergi dalam dekat ward kerana sakit jantung, lagi satu tu ada masalah tidak tahulah. Kedua-duanya memang janda, tiada suami, ada anak, tiada suami dan lebih tua 8 hingga 9 tahun dari saya. So atas permintaan untuk tolong bos India sama India, saya pun ikutlah. Tak apalah, minta sajalah. Dekat sana RM50 dekat Perling. Dekat ada lagi tips, ada lagi kerana customernya hangat. Tapi dekat sini memang customernya 2 table, 3 table, 4 table macam tu. So mungkin memang susah mengendalikan semua table 4-5 table. Tapi saya atas tolong untuk orang India, saya buat juga untuk RM30 dah. So dia orang minta untuk seminggu tolong dekat sini tapi dah sebulan saya pun diam saja. Lepas berlaku ini saya kata tolong hantar saya ke tempat biasa dekat Perling, ke tempat kerja asal saya, ke Perling. Saya tidak mahu kerja dekat sini. Anda minta 1 minggu saja pertolongan saya, tapi sekarang sudah 1 bulan. Apa you ni, apa you ingat ini, apa you ni bos ke apa? Dia marahlah dengan perkataan lucah. Lepas tu dia panggil lah in charge dekat pub Perling. So dia letak speaker, hello,
dia panggil nama in charge itu, kau Ida terlalu ingin mau tidur sama you lah, dia terlalu ingin nak bersama dengan you, merasai tidur dengan you. Saya pun nangis lah, saya memang geram tau. Saya kata saya panggil dia abang, abang dengan ada you ni apa, you panggil you punya kakak, saudara ke adik saudara, lepas tu panggil dia orang untuk tidur ke. Memang saya mabuk, apa saya nak buat? Dia membuat cerita yang saya tidak pernah ada di fikiran. So lagi kena tendang sampai tarik rambut saya pergi luar, dekat luar kedai, luar pintu, sebelah sini restoran, kedai ujung restoran makanan Cina, dan sebelah ke kanan kedai mama, kedai runcit yang dijagai oleh orang dari India Muslim. So dekat sana saya dipijak, ditarik sampai tangan semua berdarah. Dan sebelum itu saya dijanjikan kerja di mula-mula kerja pub Perling, pub Perling, dengan dijanjikan ada transport, seorang pemandu, orang tua dalam 58 tahun lah. So dibagikan kancil warna biru. Dari sini kita 2 orang, seorang budak remaja dalam 17 tahun bernama, nama sebenarnya Rajesh, tapi nama dia kerana convert Kristian, nama dia adalah Jennifer. Dia ada teman pasangan lah dalam ada pasangan yang dia dalam dilamun cinta lah, tapi banyak muda. So saya diambil dari sini Taman U, dia diambil dari Pulai Utama, lepas tu pergi ke tempat kerja Perling. Lepas dah habis, kita dihantar balik dalam 2 hari 3 hari. Lepas tu dah lah, esok adalah dalam sehari lagi Chinese New Year lah, Hari Raya Cina akan datang. So 2 orang dari Tanjung Malim, budak-budak Cina yang pandai dan celupa dengan bahasa Tamil dan bahasa kesat yang lucak mereka keluarkan, memang lebih baik dari orang India sendiri. So driver cakap okey, kereta dari pub Pulau Utama sedang datang ke sini kerana pub itu akan ditutup pukul 1. Pub dekat Perling akan ditutup pukul 3. So kamu ikut mereka balik. Saya kata tak mau. Saya kata saya senang dan lebih berani saya pergi dengan abang lah. Saya panggil dia uncle. Abang lah, saya tak nak orang baru. So datanglah bos kedua-dua pub ni. Dia kata dia memujuk saya. Mereka memang kerja di pub saya dekat Pulau Utama. Pub saya dekat Pulau Utama. Jangan takut, itu pekerja kita. You berani boleh ikut. So okey lah, kerana bos cakap, saya pun ikutlah kereta itu kerana transport yang kena hantar saya balik. Sudah bagi alasan nak hantar budak-budak ni pergi ke Puteri untuk balik ke kampung mereka Tanjung Malim, tapi mereka fasih bahasa India. Okey, apa lagi okey. Tapi seperti dijanjikan, kereta yang ambil untuk mengantar dari Pulau Utama datang untuk mengambil dengan 2 pekerja perempuan yang datang dekat sana untuk mengambil saya, tidak mengantar saya seperti dijanjikan di rumah. Walaupun saya paksa, jangan, saya tidak mahu pergi ke mana-mana, hantarkan saya ke rumah. Memang bos cakap macam tu. Sekejap sajalah. So kerana ada budak-budak perempuan, budak tu muntah atas saya tau. Dia tak minum mabuk, muntah atas saya. Saya bagi dia air, saya lap dia punya muntah. Tapi dia orang bawa saya ada $15 duit tips dari customer, dan RM50 gaji biasa basic, dan
dekat RM150 lah dalam anggaran. Saya belikan mereka sarapan, nasi lemak, kari pap. So tiba-tiba datanglah satu bas kilang, driver bas kilang dengan basnya, tiada penumpang. Dan satu lagi kereta yang customer yang sudah biasa saya tengok dekat pub Pulau Utama dan pub Perling. So itu adalah customer yang dan kenalan rapat. So saya belikan mereka makan, saya belikan mereka nasi lemak, saya belikan mereka kari pap dekat Pulau Utama, tempat batu batan binaan rumah dibuang. So saya memang tak kenal siapa lelaki yang memandu kereta dari pub Pulau Utama datang mengambil saya. So saya tak cakap dengan dia yang mula bercakap dengan saya. Saya memang tak kenal mafia-mafia, orang kenalan orang besar ke orang VIP. Saya memang tak kenal. Mereka pun menanya saya, orang itu menanya saya, nama you apa? Kawita. Dah berapa hari kerja? Saya kata dah seminggu lebih lah. Bukan dalam seminggu macam tu. Macam mana you kenal? So cerita-cerita, nama you apa? Kawita. So saya tanya dia balik, macam mana, apa nama you, macam mana saya nak panggil you. So saya tidak tahu mafia. So dia pun membagi nama mafia yang selalu dihormati, budak-budak mereka selalu dihormati oleh mafia lain. Orang saya memang tak kenal dia. So dia 4 tahun lebih kecil dari saya, tapi saya memang tak kenal, tapi orangnya memang kenal dengan nama dalam bidang mafia. So budak-budak itu tiba-tiba dah start dan lepas makan, lepas diorang, apa you? Kenapa you panggil itu orang, itu mafia dengan nama? Saya kata dia yang suruh saya panggil, dia tanya nama saya. So saya tanya nama dia balik, dia kata ini nama saya, you panggil ni. You tahu itu nama timbangan berapa hormat, berani sangat dah. So saya tanya, dia yang suruh panggil, bukan saya sendiri panggil. Saya memang tak kenal. You tahu tak apa kedudukan dia, siapa dia? Alamak. So mereka mulalah koyak saya balik rumah. Sampai saya punya dada boleh tengok, mereka sudah koyak ambilkan setengah baju saya, pijak saya sampai tangan, siku, kaki semua berdarah. Duit selebih 100 lebih dengan $15 dengan phone saya simpan poket belakang saya. Mereka macam lepas dipukul pelayan perempuan ni. So mereka pun taja saya lah, kerana saya punya badan semua sudah kotor dengan rumput kering, sampai darah, badan semua darah, sini semua sudah darah. So saya pun buat apa, saya duduk tepi batu, bawah ada sebatang sungai. Mereka macam perempuan tu lap saya, bersihkan saya. Tapi saya ingat mereka memang ikhlas tolong saya. Mereka yang pukul, mereka yang ikhlas. Tapi sebenarnya mereka dah ambil saya punya duit gaji, duit tips, phone saya. Lepas tu saya kata duit saya sudah hilang, phone saya sudah hilang. Semua pun diam diri saja. Tapi hanya pemandu bas kilang itu saja yang menyatakan masa itu Kawita bagi duit untuk beli sarapan untuk kita, dia memang ada duit ini. Apa yang dikatakan itu adalah betul. Mana perginya duit dia? Siapa yang ambil? So, saya pun diamlah. Mereka ambil saya punya telefon, semua dirampas. So sampai berdarah. Saya kata nak balik pun tak nak. Lepas tu tiba saya kata kenapa? Tanpa sebab diorang pukul saya. Orang tanyalah, orang yang kamu kata hormat tak boleh panggil nama dengan nama timbangan itu. So tanya dia sendirilah. Allah, tadi dia yang paksa kita untuk suruh kita bagi arahan pukul. Kalau perempuan pukul tiada masalah, kalau lelaki pukul ada masalah, polis nanti. So diorang buat hal dengan sendiri dengan saya. Perempuan tu buat hal sendiri dengan saya. Lepas tu dengan tiada sebab yang munasabat, sebab yang tidak logik, mereka koyakkan baju saya, lompat. Masa itu pun saya datang bulan. Selalu saya kata, saya sumpah, selalu saya dalam datang bulan saja saya memang kena
walaupun suami, walaupun kenalan, walaupun mana-mana, mereka kalau dah buat rancangan untuk membuat apa rancangan untuk memukul saya. So perempuan budak-budak gro itu so menjelaskan dekat saya, dia yang bagi arahan cari pergaduhan. Lepas tu kalau dia dah buka mulut, dia orang pukul teruk-teruk. So dia yang bagi arahan, sekarang dia bikin seperti orang yang baik. Ayo, walaupun saya nak berhenti tidak mahu. Itu pertama. Kedua, dekat pub yang saya katakan, puntung rokok saya depan mata saya tengok, mereka tak buang, lepas tu mereka pukul. Okay. So lepas insiden ini saya memang tidak mahu pergi kerja. Dulu saya tidak tahu kenapa sehari 20 tempat saya naik turun untuk interview. Tak ada seorang punya telefon tertengok di kaca telefon saya. So baru saya boleh faham lah, memang sudah dipegang oleh sesuatu network. So rumah dipaksa pergi cari kerja, pemalas, tidak tahu cari kerja sendiri, makan dengan duit hasil kerja keras orang lain. Macam ni lah paksaan dari rumah. So pergi cari dekat luar. Ini ada saksi saya punya anak saya bawa jalan kaki cari kerja naik turun. So dengan tiada pilihan so kenalah pergi tempat yang mana dipanggil. So lepas tu adalah keluarga-keluarga semua, you kerja yang baik, kilang ke apa ke tempat baik, tak nak pergi kerja. You ni nak menyeronokkan diri you sendiri, pergi tempat kerja dekat pub. Sekarang nak komplain untuk apa? Mereka selalu fitnah tuduh macam tu. So selepas insiden ini dipukul di tempat pembuangan construction, batu-batu construction, saya tidak mahu pergi lagi ke pub itu. Masa saya balik kerana semua darah, badan semua darah, datang rumah saya mandi, demam, dah badan panas, saya baring dekat sofa. Memang saya ada saksi dekat rumah, anak-anak saya tengok saya mandi kepala pakai sarung, gigil badan saya kerana badan dah naik panas, sakit badan, seluruh badan. So hari tu saya tidak pergi kerja. Mereka panggil, call, saya tidak mengambil. So diorang buat apa? Datang malam-malam, datang dekat rumah depan dalam pukul 9 ke 10. So anak saya pergi tanya kenapa. So dia tahu cerita sebenar apa yang telah berlaku dekat saya. So saya tak nak pergi jawab mereka kerana saya sakit, demam. Mana ibu you? Dia orang tanya. Anak saya kata dia tak ada dekat rumah, dia sakit, dia pergi klinik. Jangan tipu kerana anak mereka diam. So keesokan harinya, malam tu juga mereka, kalau esok you punya ibu tak datang, kita akan datang balik. Dia cakap macam tu dekat pada anak, balik. Hari keesokan dalam pukul 5, diorang datang lah. Pukul 5, tahu tak masa apa tu? Masa petang yang ibu bapa membenarkan anak-anak mereka bermain di luar dan ibu-ibu akan bersembang berbual selama 1-2 jam. So masa itu diorang datang balik. Kalau hari ini you tak datang kerja di pub yang bagi kerja, saya datang membogilkan saya dan akan membakar rumah ini. Semua jiran saya sedang tengok dan memalukan saya di depan-depan jiran. Seperti gertaan mereka dan paksaan dan ugutan mereka, saya tidak pergi kerja malam tu pun. Saya memang demam. So malam mereka dah datang. Lepas pukul 7-8 mereka dah datang balik. Saya tahu tak I buat apa? Dengan cara yang diikat, mandi kepala ikat, demam, sakit, saya lari buka pintu belakang, pergi sorok dalam longkang kotor. So masa itu pun saya tidak tahu sebenarnya mereka tahu di manakah saya kerana mereka sedang mengikuti GPS saya. Memang saya tak pernah tahu saya
ada GPS, mereka boleh mengetahui di manakah tempat yang saya suruh, di manakah saya, adakah saya di klinik. So masa tu saya tidak tahu. So beginikah seseorang membuat seseorang wanita yang dibuat perangkap, dibagi arahan, dibagi perkahwinan sebagai sebuah lakonan drama, tapi pemikiran masa hari perkahwinan sampai dia punya keluarga datang tundukkan saya punya kepala. Saya tak tunduk. Saya macam hari tu adalah hari macam fantasi. Semua orang, semua kawan-kawan saya datang, saya macam pengantin baru. Sepatutnya mesti pengantin baru tunduk kepala. Orang India kita tahu kan dia punya tradisi tunduk kepala, malu lah. So kawan saya datang tunjuk. Masa tu saya baru 19 tahun, suami saya 28 tahun. Saya bukan tak ikut arahan mereka, macam saya macam terlalu gembira, tak macam out of my mind, very happy. Tapi mereka membuat perkahwinan ini sebagai lakonan dan merosakkan keluarga saya. Bukan itu saja, bukan dengan tuduhan bapa sudah menjual anaknya lah, bapa meminjam dengan Alung lah, dengan berani kerana tiada sokongan, tiada keluarga, tiada apa pertolongan dari mana-mana pihak kerajaan atau polis. Mereka tengok berani dia orang buat sampai mereka memegang anak-anak saya. Ada pernah tak penonton dekat sini, ada pernah tak orang dengar cerita sebegini berlaku? Tapi mereka menunjukkan ada lagi 2 orang wanita yang di situasi sama. Okey, 2 perempuan, 1 Melayu, 1 Kristian. Bagaimana mereka dibebaskan? So ini mungkin lakonan kan? Atau sebagai sebuah drama. Kalau hanya saya seorang dibuat sebegini mungkin menjadi perkara yang hangat dan diperbesarkan dan dipercakapkan. Kalau dikatakan 3 orang dalam situasi sama, oh ini mungkin ada sesuatu projek untuk kerajaan. So penipuan. Datang balik, saya akan datang balik